Suasana pilu menyelubungi Majlis Pengkebumian Seniman Dato' Mustafa Ma'aruf atau nama sebenarnya Mustafa Azhari Ma'aruf. Dikebumikan di tanah perkuburan Jalan Ampang bersebelahan pusara isterinya, Ros Yatimah, jenazah selamat dikebumikan selepas waktu Zuhur. Awar Yaham yang berusia 79 tahun menghembuskan nafas terakhir pada pukul 8.40 pagi di Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan Wang Semaju akibat komplikasi masalah paru-paru. Awar Yaham sebelum ini dilaporkan berada dalam keadaan kritikal dan bergantung sepenuhnya dengan alat bantuan pernafasan. Awar Yaham dimasukkan ke Pusat Perubatan Respiratori Hospital Kuala Lumpur pada 25 November lalu kerana mengalami kesukaran bernafas sebelum dipindahkan menjalani rawatan di Wang Semaju. Dilahirkan pada 1 Januari 1935, hero legenda ini cukup terkenal dengan lakonannya sebagai tunggak utama di dalam filem Bawang Putih Bawang Merah, Sultan Mahmud Mangkat di Julang, Naga Tasik Cini, Detik 12 Malam, Keris Sempena Riau, Sumpah Pontianak dan banyak lagi. Mustafa juga mula mencipta nama melalui filem Hang Tuah dan merupakan antara pelakon lelaki kacak yang menjadi pujaan ramai ketika itu. Antara filem terbaru seniman legenda ini ialah 1957 Hati Malaya pada 2007 dan Lembing Awang Pulang Kedayang pada 2009. Berasal dari Kuala Lumpur, Awar Yaham pernah menerima anugerah veteran dalam Festival Filem Malaysia ke-10 dan anugerah tokoh perfilman Finas 2010. Isterinya, Awar Yaham Ros Yatimah telah terlebih dahulu pulang ke Rahmatullah pada 14 Disember 1987. Seniman negara ini meninggalkan 3 orang anak dan 7 cucu.